Selamat datang ke Amizan Amran Fishing Channel. Korang boleh check out channel aku yang mana banyak menyajikan review-review dan info berkaitan dengan peralatan mancing. Pada yang baru dan belum subscribe, boleh tekan butang subscribe dan tekan butang notifikasi. Pada yang dah subscribe, aku ucapkan terima kasih banyak-banyak kerana support channel aku. Assalamualaikum. Okay guys, welcome back to my fishing channel. Okay, seperti yang aku janjikan dalam video aku yang lepas, aku nak bongkarkan dua reel ni, Tranx dan juga Grappler. Kita tengok head to head apa perbezaan dalaman dia. Okay, yang sama tu aku mungkin tak bincang sangat, tapi perbezaan tu aku akan bincang lebih detail lah. On the surface, apa yang kita tahu dulu pasal dua reel ni? Basically, Grappler harga dia memang mahal, 1100 lebih kurang, and then Tranx pula harganya sekitar 800 lebih lah. Dari segi harga memang ada sedikit perbezaan yang agak signifikan lah. Dari segi teknologi pula, perbezaan dia yang ini ada micro module, yang ni tak ada micro module. Dari segi warna pula kita nampak perbezaan warna skim ni lah. Yang ni memang silver, yang ni ada biru dan ada color dark chrome ni tu. Bila kita cakap pasal ratio, Grappler memang datang dengan satu ratio je. Tranx datang dengan dua ratio, tapi dia ada pilihan handle apa semua. Okay, so Tranx ni memang banyak pilihan lah, berbanding dengan Grappler. So automatically dia akan push buyer untuk beli Grappler berbanding dengan Tranx sebabkan tak adanya ratio 62 pada Tranx. Dekat hujung video nanti aku akan bincangkan dari segi harga lah, kenapa yang ni mahal sangat berbanding dengan Tranx. Okay, tanpa melengahkan masa lagi, jom kita tengok apa yang ada kat dalam ni. Ok guys, sekarang kita tengok lebih detail bahagian dalaman dia, bahagian red stack, bahagian main gear dan juga bahagian pinion gear dia. Kita cakap pasal macro module dulu lah, sebab Grappler ni macro module yang Tranx bukan. Kalau tengok gear dia, okay, gear pada Tranx ni dia punya pitch dia lagi besar berbanding dengan Grappler. Tu beza dia. Tapi yang Tranx ni still lagi consider halus sebab tu karau Tranx pun masih lagi lembut juga. Dan kita tengok bahagian pinion dia pun sama. Pinion dia yang gigi dekat Grappler ni lebih halus berbanding dengan Tranx. Disebabkan Grappler ni datang dengan drag clicker. Drag clicker dia makan space kat sini lah, makan space kat tepi ni. Alright, so bila dia makan space macam tu, drag dia tak boleh besar, drag diameter dia. Jadi macam tu. Sebab itulah drag pada Grappler ni lebih rendah berbanding dengan Tranx. 1 kg lebih kurang. Kat sini kau boleh tengok dengan lebih jelas lah perbandingan saiz drag dia, drag washer dia. So yang ni drag 8 kg, yang ni drag 7 kg. So dia correspond lah dengan dia punya part-part lain ni. Macam ni pun dah makin kecil berbanding dengan ini. Tu dari segi dalaman bahagian drag washer, main gear dan juga pinion gear dia. Alright. Bearing count untuk Grappler dan juga Tranx sama je, 5. Kat mana 5 tu? Nombor 1 adalah dekat pinion ni, dalam ni ada satu bearing. Lepas tu dekat bawah main shaft ni ada satu. Kat body side plate ni, belah gear side ni ada satu. And then dekat side plate wajib ada. Dan last kali dekat spool ada 5. So total tu ada 5. And then dekat dia punya worm shaft dia, kat sini dia pakai bushing plastik je lah. Pun aku rasa better pakai bushing plastik je kat sini. Lagipun tak ada force yang tinggi kat area ni. Plus kalau korang pakai bearing steel, ada kemungkinan karat lah sebab air boleh masuk dari sini. So biar je dia pakai bushing, ok je. Alright, tu dari segi bearing count dia lah. Dari segi sealing, kedua-dua model ni bagi aku sangat-sangat bagus. Dia ada 4 sealing point. Satunya kat sini, dekat depan one way. Dekat spool tension cap ada satu. Lepas tu dekat dia punya body ni pun ada satu. Yang ni akan sealing dengan spool belah dalam ni. Belah dalam ni akan prevent air masuk kena bearing dan juga dia punya pinion gear yang ada dalam ni. And then last kali dekat dia punya star drag ni. Ni ada satu seal. Seal macam ni. Sama lah dua-dua, Grappler pun ada. Yang ni akan duduk dekat bawah handle macam tu. Alright, tu dari segi sealing memang bagus. Dari segi material yang digunakan untuk kedua-dua model ni, aku tak rasa ada perbezaan pun. Body dia sama, aluminium. Dia punya side plate belah gear ni pun sama. And then side plate belah brake ni, yang ni plastik. Kalau kau nampak kat sini ada macam bulat-bulat tu kan. Yang tu ejector pin untuk plastik lah. Kalau kau nak confirm senang je. Kau buka salah satu skru kat sini. Kalau kau tengok, nampak thread dia. Nampak. Tu thread skru dia besar berbanding dengan skru untuk besi punya. Aku tak sini lah, aku harap kau nampak. Nampak tak perbezaan dia? Thread dia lagi besar berbanding dengan thread untuk besi. Tu jelas perbezaan dia. Alright, tu dari segi material untuk bahan body dah. Sekarang aku nak tunjuk kat korang satu-satunya perbezaan antara Tranx dan juga Grappler dekat kawasan sini lah. Kalau korang perasan kat sini ada satu feature yang mana tak ada pada Grappler. Grappler ada slot, ada lubang skru, tapi tak ada. Kalau korang tengok dekat dia punya schematic pun sama, kosong.
So feature ni tujuannya untuk lockkan tambah dekat position paling bawah dengan kemas sebab dia originally dah ada spring. Okay, cuma dia ada tambahan feature ni untuk kemaskan lagi dia punya lock. Bagi aku feature ni aku rasa tak perlukan sangat sebab kalau aku nak tekan tambah memang rasa sangat berat lah kalau bandingkan dengan grappler. Okay, grappler lebih lembut lah. So aku rasa feature ni mungkin membantu dekat certain masa je lah. 90% mungkin 95% tu kita lebih banyak tekan tambah. So aku rasa aku lebih perlukan force yang rendah untuk tekan tambah berbanding dengan feature yang lock ni lah. Tu aku punya pendapat lah, terpulang pada korang. So daripada sini kita nampak lah Tranks ada satu feature tambahan kat sini yang mana grappler tak ada, tapi grappler ada drag clicker. So dia dah jadi tambah tolak kat situ. Alright, sekarang kita tengok bahagian Star Trek pula. Apa perbezaan dia? Nampak sama tapi tak serupa. Okay, so 5 part dia sama. Star Trek dia ada beza sikit ketebalan dia. Kalau korang tengok ni ada beza sikit yang tebal dia. Okay, kalau kita ukur tebal dia, okay, tengok sini tebal dia lebih kurang ni 12.8. Yang grappler punya 15.2, 15.3 kurang 15.2. Okay, nampak ada perbezaan tu tebal dia. And then kenapa dia tebal? Disebabkan untuk grappler dia ada spring washer kat sini. Korang tengok tu ada, nampak? Dia ada spring washer tengah-tengah ni yang tak ada pada Tranks. Okay, maknanya Tranks kalau kita kunci drag sikit je, dia dah drag dia terus jump, terus naik daripada kosong tu sampai ke 8 kilo tu cepat. Okay, berbanding dengan grappler kita boleh adjust slow untuk naik kan. So tak sama lah cara dia bagi drag pressure tu. Okay, tu nampak perbezaan dia. Okay, jadi dengan itu Star Trek dekat grappler ni korang tak boleh pasang dekat Tranks, tapi Star Trek dekat Tranks ni boleh pakai kat grappler, cuma dia akan nampak ada sikit gap lah, sebabkan dia dah tebal sikit kan. So dia akan terkeluar sikit, macam tu. So dia akan nampak sikit gap kat sini berbanding dengan original dia akan masuk ke dalam macam tu, dia akan masuk ke dalam. Alright, okay, tu dari segi Star Trek area dia lah. Alright guys, last kali apa pendapat aku tentang dua rail ni. Okay, seperti korang tengok tadi aku dah bongkarkan semua bahagian dalaman, aku dah bandingkan kan. Jadi kenapa grappler lagi mahal berbanding dengan Tranks? Kalau tengok part cost dia lebih kurang sama je. Okay, lebih kurang sebab dia ada tambah tolak tadi. Jadi kenapa yang ni mahal sangat? Aku akan cuba jawab soalan tu, tapi itu solely pendapat aku lah. Okay, apa yang aku rasakan kenapa dia lagi mahal. Kenapa grappler ni mahal? Aku rasa disebabkan dia keluarkan satu variant ratio saja. Okay, so dia lebih kurang limited edition kepada Tranks, dengan color macam tu apa semua. Nak cerita cost per each grappler lebih mahal berbanding dengan Tranks disebabkan oleh mana terpaksa set up satu production line baru untuk grappler sahaja. And then build quantity untuk grappler ni tak adalah setinggi Tranks sebab dia keluar satu ratio je. Okay, berbanding dengan Tranks yang banyak ratio and then dia banyak variant lagi. Sebab tu production cost grappler jauh lagi mahal berbanding dengan Tranks. Kalau kita bandingkan setup cost bagi dengan build quantity, jadi dia akan automatic jadi lebih mahal lah cost komersial dia. And then mungkin juga grappler ni ada bayar sedikit internal royalty sebab digunakan macro module gear. Okay, mungkin sikit lah, tapi sebab bila dia orang nak develop macro module pun dia orang perlukan cost juga kan. So cost tu dia akan serapkan dalam model-model yang pakai macro module lah. Alright, okay, soalan seterusnya, ada beza tak kayuhan macro module dengan tak ada macro module? Bagi aku jawapannya tak rasa pun, tak rasa ada perbezaan, sama je. Dua-dua lembut. Tak rasa gear pun, memang smooth je. Bagi aku Shimano bijak jugalah dalam strategi dia nak release dua model ni, yang mana ratio 62 dia tak keluarkan dekat Tranks, dia cuma keluarkan dekat grappler. Automatic dia push orang untuk beli grappler. Kalau dia ada ratio 62 dekat Tranks, confirm orang akan lebih beli Tranks berbanding dengan grappler. Cuma lack of drag clicker je lah. Okay guys, aku rasa tu je lah untuk video kali ni. Okay, perbandingan head to head antara Tranks dan juga grappler. So aku harap membantu korang untuk purchase decision untuk dua-dua rail ni lah. So aku harap membantu. Sampai jumpa lagi dalam next video. Assalamualaikum, bye bye.